Ini ada file. Kalian kau tuh set. Ikut ke set. Beri deh. Eh ya, yeah. Oh, sial laju sial ada left air rusher. Aku belum aku lagging eh. Left stairs. Eh. Kanan ada eh, kanan. Eh, kanan kanan. Dah turun. Parah dah turun eh. Jaga-jaga. Parah sudah turun. Woi. Turun mana? Turun bawah. Oh, kat pak. Banding Karus tadi gaduh. Banding Karusma dengan tu. Hari lagi daging saya. Aku lagi ke? Sudah. Ina. Ha. Tengok-tengokkan dorang dululah. Nanti korang tiga-tiga aku pukul tau. Oh, dia rasa dengan sniper eh. Dah biasa. Respia. Entar entar. Oh, tak ada time. Dah dekat. Ciao. Dekat tangga. Ke spiral atas. Oh. Kayak rupiah. Aku lagging je, serius ah. Kina. Ayah aku buat lemah. Mission failed. Aku diam je. Kenapa saya mau tidur? Eh, puki mak lah. Kanan ada sniper. Mak, mak kanan kau. Atau kat luar, kat luar. Pelan lah. Kan? Eh, B eh. A bomb has been planted. Lang dekat. Kan? Nice. Yeah. Bravo. Lock and load. Biar aku masuk tu pelan eh. Fire in the hole. Boleh. A bomb has been planted. Eh, sialah hole. Good kill. Hole. Mission accomplished. aku bunuh pula. Tunggu semenit. Berapa mana tak tahu. Eh lepas ni aku nak kena restart blast shot lah. Sama lah. Aku boleh lagi ni. Eh belakang. Sial. Cover big stairs, big stairs. A bomb has been planted. Come on. Hey, kapak, kapak. Double kill.
Mana ada dua eh? Ada dua eh? Kapak, kapak. Kapak, kapak kiri. Pergi A, pergi A. Haa. Hey, body, body, body. A bomb has been planted. Fire in the hole. Mana mah? Body, body, body. Dia boleh tembus. Lang, lang, lang. Sniper. Hey, left eh. Left top eh. Pushing eh, pushing eh. Mission accomplished. Gimak. Jadi kita baik. Operation is a go. Kena kena para. Ni ya. Pergi pergi B, pergi pergi B. Eh, ada ke? Ada. Apa ada pun. Mission accomplished. Alamak, kurang ni. Asal. Asal. Baru aku nak plan. Ni jaga dia pun kapak ah. Lego ah, lego dia. Top right ada. Kapal terbang. Dalam kapal terbang eh. Eh kapal satu eh kapal. B biarkan eh, B biarkan. Terbang kanan. Hmm? Terbang kanan. Kanan eh. Kapal kiri aku satu eh. Ha. Kiri kiri, kiri kau sikit. Ada dia. Okay kapal dah. Mission accomplished. Hai, sorry sorry, next next. Mission accomplished. Makan gila aku.